Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. So hari ini kita memancing lagi. Okay, hari ini kita pergi ke tempat yang berbeza, iaitu di Jorak. Kita akan turun di JT Jorak. Sungai Terap ni. Okay, ni sempang ke Jorak. Okay, boleh belok kiri jika tiada kenderaan. Dalam ni ada satu kawasan bersejarah, iaitu biawak busuk. Biawak busuk ada tertulis dalam sejarah Melayu berkenaan dengan Parameswara, okay, yang bergerak dari Temasek menuju ke Melaka. Jadi biawak busuk ni adalah salah satu tempat persinggahan, okay, persinggahan beliau lah. Okay, di sebelah kanan ialah kawasan perindustrian Bukit Pasir, dan kawasan sini banyak kilang untuk membuat perabot . Okay, kota biawak busuk boleh masuk melalui sempang ini, Tanjung Selabu. Okay, so jalan dia dari tadi tu lurus je jalan dia. Okay, kita dah hampir sampai lah. Sampai ke kawasan Jorak. Okay, kalau terus tu akan ke Tanjung Olak, kita masuk ke sebelah kiri. Ada satu warung. Kawasan JT Jorak. Tak ada orang niaga pula sarapan hari ni. Okay, sampai 7:18. Okay,
Okay, assalamualaikum, selamat pagi. Okay, saya dah sampai ke area JT. Ni JT Abang Zul di Jorak. Saya sekarang dah pacak. Pacak tahun ni. Ni kawasan sekitar JT. Biasa kalau enjin besar berapa dia punya ni bayaran dia? Enjin besar 80. 80. Itu 15 kuda. Ah 15 kuda. Okey. So kalau 8 kuda 70 lah. 8 kuda 90, 10. Kalau 5 kuda punya tu 60. 5 kuda 60. Okey, kita nak gerak ke spot. Okey. Kita nak buat palingan pertama. Okey, ini merupakan udang beras umpan kita pada hari ini. Okey, untuk mata infonya saya pakai mata Sawadi. Sawadi mantap nombor 3 Bismillahirrahmanirrahim. Okay, udang dia masih beku. Macam ais krim lah. Okay, kita buat bandingan pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Semoga pada hari ini dikurniakan rezeki yang banyak. Amin. Rezeki yang berbaruah. Amin. Ya Rabbal Alamin. First drop of the day. Okay, kita pacak dulu. Okay, untuk info set kita hari ini kita pakai, kita ada Daiwa Rebros ULG. Ini Daiwa Fugo 2000. Okay, kemudian kita juga ada Limax. Dan kita ada Kuying Teton. Dan kita ada Offenbach. Semua set saya pakai UL punya Bismillahirrahmanirrahim. Balingan kedua. Main. Strike. Alhamdulillah, udang pertama kita hari ini 8:35 pagi. Udang pertama speed kuning. Bismillah. Alhamdulillah. Strike.
Taufik kuning. Ada size lah. Ambil lah. Ada udang. Sebit kuning lagi ya. Aduh. Sebit kuning. Auto release. Hop. The strike. Ni makan senyap ni udang ni. Besar juga ni. Wah, sepit biru. Alhamdulillah. Makan diam dia. Baik. Kita cari lagi. Ni ada strike main tepi. Speed kuning ada size. Alhamdulillah. Baik. Alhamdulillah, speed kuning ada saiz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aduh. Sakit. Strike. Okay, kita main teknik pelampung baling tepi eh. Speed bit eh speed kuning, speed kuning. Alhamdulillah. Strike. Alhamdulillah. Double strike. Besar sikit. Alhamdulillah. Speed kuning juga. Dah besar. Right.
Alhamdulillah. Strike, strike. Alhamdulillah. Mula ada sikit eh. Alhamdulillah. Jengki kat sini lah. Alhamdulillah, strike. Speed kuning. Alhamdulillah. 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 Strike. Oh, oh, oh. Speed kuning, speed kuning. Alhamdulillah. Ada strike. Jenggi. Alhamdulillah. Speed biru saiz bujang. Senyap eh. Alhamdulillah. Ni pun makan diam ni. Speed biru. Oh, oh. Alhamdulillah. Speed kuning. Alhamdulillah, strike. Oh. Oh, strike. Oh. Alhamdulillah, speed kuning. Size, ada size. Strike. Udah makan tepi. Oh. Tepi biru. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Spek biru makan tepi eh. Alhamdulillah. Teknik pelampung. Alhamdulillah. Cari lagi. Okay, untuk teknik pelampung eh. So dekat bawah ni ada swivel batu pelampung. Lepas tu perambut dalam dua jengkal. Alhamdulillah, strike. Jenggi. Strike jauh ni. Alhamdulillah. Spek kuning. Spek kuning ada saiz lah. Alhamdulillah. Baik. Saiz padu. Alhamdulillah. Strike. Oops. Alhamdulillah. Speak kuning. Alhamdulillah. This size speak kuning. Baik. Ada strike. Strike dekat je. Tinggi. Up. Up. Ni time jenggi naik eh. Jenggi-jenggi je naik ni. Alhamdulillah. Strike eh. Strike. Makan diam. Nak tarik baru dia naik. Baru dia ada.
Alhamdulillah, spek kuning. Oh, come here. Alhamdulillah, tambah lagi. Ni hasil kita kita kat pukul 3 Jadi kita cari lagi, kita pindah spot dulu. Strike. Alhamdulillah. Spek kuning eh. Bila tambah-tambah, kita cari lagi. Lanjut. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Spek kuning sado. Alhamdulillah. Size. Cantik size dia. Baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. First time dapat yang bertelur hari ni eh. Oh, dia dah lepas telur. So, kita boleh ambil eh. Alhamdulillah. Dan udang telur. Kita riliskan dia eh. Strike. Strike. Cenggi. Alhamdulillah.
Besar ni. Jauh-jauh. Alhamdulillah. Strike. Oh, jenggi ni. Strike jenggi. Alhamdulillah. Aduh ya Allah. Ada lagi jenggi-jenggi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha? Oh. Alhamdulillah. Speak dulu saya sekejap. Alhamdulillah. Oh, strike, strike. Strike ni denggi ni. Denggi, orang kata-kata. Okay, assalamualaikum. Selamat petang semua eh. So, sekarang dah pukul 6. Kita nak akhiri sesi memancing kita pada hari ini. Dah nak balik lah. Alhamdulillah hasil pada hari ini. Ini hasil pada hari ini eh. Alhamdulillah.
Berapa kilo? Berapa kilo? Tak sampai.